Okey geng, assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright, so kita hari ni kita ada satu jentera Proton Inspira. Kereta ni dia nak tukar bumper depan lah. Sekarang dia pakai bumper depan Lancer 08. Ada yang dah pecah-pecah dah. Kalau korang tengok bawah ni, okey, kesan-kesan pecah tu terkeluar. So owner nak tukar kepada bumper Evo lah. Okey, bumper Evo PP. So hotel ni customer aku sebelum ni tukar hood CF carbon fiber. Hari ni kita nak tukar bumper je lah. Right, kita akan tukar bumper, lepas tu hantar kereta untuk cat lah, cat bumper. So kita walk through sikit, nanti aku akan review full lah lepas cat. Alright, so ni aku nak buat kerja dulu, stay tune. Alright, ok geng, lupa nak bagi tahu owner request nak pasang under tray, tukar lampu standard sebab dia kata lampu ni tak sesuai untuk mata dia lah. Okay, dulu aku pakai lampu ni juga tapi ok je, cuma ada orang dia rasa tak terang, fokus tu tak tune, so dia nak tukar lampu standard balik lampu dia punya. So ni kita tukar lah lampu ni, lepas tu pasang under tray. Ok guys, stay tune. Okay geng, disebabkan kereta ni dia pakai bracket horn custom, so tadi horn ni terkeluar jadi tak boleh nak fitting bumper, jadi kita buat bracket baru lah. Okay,
buat bracket baru, so baru boleh fitting bumper lah. Tadi agak buang masa sebab duk adjust bracket yang lama tu, tak boleh juga sebab dia besi keras sangat, so kita tukar bracket lain lah, kita buat. Alright. Okay gang, so kita dah siap pasang bumper Evo dekat kereta tadilah. Okay. So ni esok kita akan hantar cat. Getah atas semua tu kita akan pasang barulah sebab getah lama dah terkoyak. Okay. So tu sajalah, nanti kita akan bubuh emblem nombor plate. Right. Stay tuned. Dah siap cat semua. Okay, nombor plate dah pasang, logo dah pasang, fog lamp dah pasang, tukar getah baru, tukar rubber lining door ni baru, window trim ni. Okay, lepas tu kita ada kemaskan wire bonnet belakang sikit, wire lampu owner minta tolong kemaskan, so dah siap lah. Okay, sekejap lagi owner akan datang ambil lah. Alright, so siapa ada soalan nak tanya ke apa pasal body kit Lancer Inspira Evo 10 pun boleh, so boleh roger-roger kat nombor WhatsApp. Ok, so jumpa lagi, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Ok guys, jumpa lagi, assalamualaikum, bye bye. Oh.